马来西亚士拉央慈济难民教育中心庆祝儿童节，节目由难民孩子来呈现。I enjoyed today a lot. I ate with my friends, and like all the fun I had was a lot fun. 欢乐中不忘学习，教联会志工跟孩子分享，时时感恩心。从 K2 开始到六年级都有每一班上，如果班上没有位，就是在外面，都有一棵感恩树。那棵感恩树呢，是带着每一位同学的感恩心去写出来的祝福语。到了今天儿童节，他还是可以感恩哦，他感恩他的同学，一路上一同学习，一同陪伴。志工也趁着儿童节，鼓励难民孩子献出爱心，为印尼地震受灾乡亲祝福。Bagus, tengok semua orang boleh menjadi orang yang tapak tangan ke bawah.小千行大善，近200位难民学生也能发挥助人的力量。在安邦慈济难民教育中心，这一天学生也将竹筒捐出，响应送爱到印尼。Indonesia. Kenapa? Sebab orang sudah tsunami. 我可以帮他们一点点爱心。Kita sama-sama menolong nak ikhlas berhati. Kita mesti menggalakkan murid.Sebabnya mereka kena faham. Apabila mereka dewasa daripada kecil, sekarang kita fahamkan keadaan seperti ini, bila besar mereka tidak perlu disuruh ataupun dipaksa, dan mereka akan mendidik anak-anak mereka dan bangsa yang lain. Dari 新闻真善美志工林静兰、何永康、陈雅英，马来西亚报道。